ตัวนี้เฮ้ยกลับตัวพวกเราเก่งยังเมียกันยังเมียกันเอ้ยที่จะกลับไปเลยกาปีกาปีที่ก็ลัดติดตัวโซ่ผมสุดเลยที่อะไรนะอะไรนะมาซีมาซีดูสิเดียวมาซีดูสิเดียวตัวนี้สุนารีนสุนารีนมาจากมาซาไม่ฝากอยากเฉลยตัวมันน้ำอุ่นมันน้ำอุ่นมันน้ำใช่ไหมเมียกตัวโอ้ตัวสุนารีนมาซาเนี่ยสิโซ่ดูดิกิโลซ้ำก็ตายซ้ำมาไหมโซ่โซ่เลยอ่ะค่อยเฉลยเดาว่าเดรมาซ้ำอินฟาร์ Good morning. Ekoi ngarang ahing phajana phabe phar matung de kongrang ahing dia rumai gre. Ngarang ahing je pung dabing kiwe kangu de pung ahum bo khoi sope ye. Ado nom phai ahum ta kole chin tha ko de phagi dre ye. Khoi yidi pung amma da bo sope kan de lo chale. Khoi le ribat tien ngarang khan gib do sile tu tien amma asoma tai da masa amma amma ani ahum. Adigi sidai da damburjai da dami emani ngato me akoi tien mari ne o khali je. Tien sunada na damburji to re. Ado ga Chile, location ngang yung pasaw do. Ngang nung dang anum, ako siya ito tiyan ta lay lay na sige turin mapahal ito nung nga pa ba hong rin ngarang anum robo na ho give do, start to give do. Amay taro kayo yam na nung ay ba, nung mira mo ere, opening day yung pasare. Ako yung fascinating yung pasare ito rin eh. Ngasi na sakyan ining mo ito na yung sige sakyan ining je. Ay hore matang sana ka mentri pijar ke. Nung ay ba nung ay tabra do. Ado, Ayi na tu mikan deh, kau dengar ahing kau jumpa ni na tu mau kalau pada ida pung teri makai ni pan tarai, posisi ni pan muk tarai aku. Aku deh ini kaku dong asa ini pung teruk ta, ma ingman dana, ma di ingnya na, keno ngarang nung tangi pan tum dre ya, ma di mai hoga lagi mai tiye kan deh ida, keno top gram deh pak. Mai tiye kan leh kan, heng nong alap kan ma di kau jumpa nurum deh pak, yo pung mangat deh dek. Kaku deh ini ma di feedback tu yang aje. Eh, sahaja tu itu tau re. Saya kai ko sahur mah. Dan saya pun mengada kau coba selalu bagi di polong tapi romasi sekian ini ni ada orang yang ada romasi dia tu je. Masih jenuh tangnya ni itu kang dia ni. Ayu kan saya pun mengada kaya ada sekali nak saya coba kau coba. Mengada mengada kaya sekali. Tapi dia juga ngada suka kapte apa. Yang lat lat nak kapte apa. Saya sahaja yang mengada tu. Ngada angka dekik ngada soda. Okay. Saya sahaja nak pakai kau je. Okay, sini aku ini. Yang mana kanal tu aku luar eh, Sanjang. Yang mana si item ni ke kena? Si item je. Ngari lain nak tung bom leh? Hawai tung bom leh? Oh, ngari lain nak angin sang tu. Angin sang tu. Hawai tung tu ke? Silai tu. Ada, sini. Silai je. Pot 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 pot. Ngari lain nak tung silai je. Silip asan he. Hawai. Hawai sini. Lagi kat kerbau. Lagi kat ker. Oh, baik. Baiklah, baiklah. Fami lah. Kau parti kita silai je. Stone. Stone lah. Baik stone dulu. Helle ni moyang. Si lah, si lah, si lah. Si lah, si lah, si lah. Si ni. Kau jadi sahaja nak kami jual sen sahun loh. Rela tu so nak nak lakukan ni. Lagi lain apa pun mak. Hang tu jadi jangan kami jual sudah. Hang ini lagi lain apa? Tunggu si thong asa tua ni tu nom. Di pulau, di pu, di pu sila itu. Masih di pu ki plan je kekena, masih kai ngah pagi entah kita tuk dino wa. Ngah je ngara kira pagi na hari. Ngara do. Ngara na do, itu ngara na tu perlu tu deh. Ngara lo sakit lo. Aku tu sih pung nipan mukta re sakit tu ni, aduh ga ngah pau salan ni. Makata bagai update tuk jaga, makata update. Sih ngah pau salan ni, aduh ga update tuk jaga. Lo lo kau kulo. Makong kupas dari luar eh, no, pergi saman bab leh dah, di pak mutu malah dah, ini untuk cari yang kita tahu nih, si nung kusau jom, kau mesti naik deh, naik deh, naik deh.
ว่าในนี้นะพวกจ่าไปเท่าไหร่ยิ่งเยอะไอ้ว้าว้าในนี้เนี่ยเตี้ยเลยนุ่งเนี่ยต้นขาเตี้ยพังงี้สี่สิ่งเดียวตัดงอมมาจริงเลย Kaya ka lang siyang natikuha ang yelo rin. Okay. Matipot ba lang? Tititot. Kaya rin tititot na tayo lito man. Tititot na tititot. Titorong pare, nasiyi, ano yung sobrang mikihan mga tititot ay yari ulbo, yari yari ulo, sauray to, sayo na pi, babana ala solo yah, diyan mo na ala nunda, kaya yung kading hatung na yung hongi, nasiyi yung hongi mo, tagi mo to rin. Marang apa le? Tu, tu. Ani susu si terlalu putih marang tu kare. Mati tolong apa le? Ah, awam beri susu le. Awak ni kapal kan tu? Jadi mampi di padre itu bu, pasal semangat cawa ngadi kempar. Marah ni sura, si juga tu sor si pasar. Lo mending tak. Si juga ada marah ni padre, aku bayar mah padre nama kita tu. Sama macam itu fakih, kengan enggak, kengan enggak. Ngara, ngara fakih. Ngara di kota Sok kita lihat dia. Hei, di Sok lor, tu lekoi macam ni, koi lu sendiri tu lek. ไอ้โก้โปรเลยหุ่นดูไม่เสร็จสมัติทั้งโซ่ปลาก็ต้องให้ท่านเกี่ยวกับคนเลยอ่ะสิกิโลมันมาไข่กิโลนี่หุ่นตานี่ใช่ตัวมาที่ตัวโซ่ผ่านเฮ้ยเก็บไม่ได้หุ่นดูไม่ใช่ทำเนี่ยอ่ะเฮ้ยเอามาก็จะไป ใส่ด้วยสิเลยนะอย่ามาก็จะฟ้าแล้วนู่นมาอาจจะตัวเราโชว์ว่าใส่งามซ้ำจะฟ้าอีน้ำได้เก็บมาแล้วหุ่นดูไม่ก็ป่วนได้ในน้ำได้เลยจะตัวยังไงตัวสาวสิมตัวตัวเองเฮ้ยใครเจ้าบล่ะต่อมาเลยต้องดีกว่าไอ้กิโลหุ้มตาวะเลย ไอ้ที่ตัวเล็กที่เด็กที่ตัวใหญ่เนี่ยตามตัวพวกเราไปยำเนี้ยกันยำเนี้ยกันเออเฮ้ยที่จะกลับไปเลยกล้าปีกล้าปีที่ก็งัดที่ตัวโตผมสุดเลยที่ก็อะไรนะอะไรมาซีมาซีดูสิเดียวมาซีดูสิเดียวมาซีดูสิเดียวคนนั้นงามหิดแน่หนึ่งถือยังยังก็แกมช้างยังไงมึงก็วางมาแล้วเพื่อน ไม่รู้เนี่ยไม่ไม่ต้องตัดไปเนี่ยอ่ะยายอ่ะตัดซาดีพอมุทุมไอ้เงาพากิเซนั่งซีทุกคนไปตลอดยายเลยอ่ะทำไมมันเซ่เซ่เซ่
Pase. Koi saman bagi diye tar ni si. Na to kre. Sak. As. Lam lam diye sam da koi lai. Oi. Ani ne. Masara. Na. Ti. Na ai no lieng gi jao tu. Ti thok loi thok ki da na. Yau wa. He? Yo bro, ka khui jom yor tu. Ai, ke mera la sa lang thure mai ngam thure na si jo ge ra ne. Tan tok mai de pa la kan ne. Oh, si jo mai jom yor hai gi song pa na mo. Tan dai re. Mai jom yor nai ki. Nga thi thot. Ai di tu, ai je si tu. Nga marin ne sa ri jang ati tu. Nang ina tin thok ta, tin thok noi ge re ba. Ada nak ngamari ni sah orang yang mana sah kuantu, maya ada tuis. Sese, fire. Mesti numita tu rekoi ngah paru kan dah re. Di puvi ngah sam le miam kan lah. Di ko ngah kiam par ke? Kiji ama mu par eh. Kiji ama mu. Si lo. Ah. Si kau jadi ne. Jadi. Nara ke kau. Si lo. Kau kui bani ngah. Kau kan nama tu ni apa? Saya pernah pasal pun jalan kan. Namjeram. Tại cú ý bán đi ngã xa mèo cân nè. Ý bán nó mà thông thông thăm hỏi đi. Sáng thức kia tiểu xe nó ngã phá bố ý tao có. Ngã nông nông ấy phán ấy. Rồi xí kia ngã xấu dìm đi phát rồi. Ê. Anh nó phá rồi đi nè. Xích. Mà cú ý chứ. À thế ngã ra. Thế này xí ngã ra chứ. Xí chú hảo chứ ngã ra chứ. Si di pasar ini kan, no saya. Si tu mi kat kui bani pang pangah kat sini. Ah, di puan apa pang pangah sem lele me, tu hap ter. Tapi pokalah kata apa robot king awali, Davin King awali, Davin King mana, begi awali. Tapi si kat kui bani pang pangah kat sini. Si ngarin ni ada masak kiu ne. Ngarin ni. Ngarin macam. Ngarin macam apa? Yok sel le tu. Si menem ulo. Si je. Oh tu, ngarin macam ni si. Asal udah di kilo sam ke tay, sama macam asal tu boleh ya. Kau sih tadi dah wajar masalah yang far. Tu, ngarin. Hah? Sini ngarin leh leh, sini ngasau way tu, ngati tuat aje. Mui londa ngati tuat kau ya, kau yang ngasau. Sini ngara, leh leh. Ada lontong tahu, lontong tuh sah juga macam ni aja. Tuh siapa kena? Pasal. Sini tak. Jadi na dawat king na, dawam dah hidro sing je. Sonda nu hidro sama kita tu kene. Jadi na dawat king na, aku yang saya itu luar rumah tunggu dawat king pusat lah. Maju jam he. Maju jam he jam he. Pun lupa na tanya orang yang dokang. Ngasau jing tu lepas pal leh. Aku tu ngasau handa. Oh, ibai na sim ini na ngah yai na napa tu tengah kado ke pra kabak ni fak tu je. Ini tu mana juga orang ni. Dari masa mana ngah tengah itu ke ngah fak apa? Oh, se ngah fak sim tu ni se. Ipa ngah fak se. Mana tengah itu ada? Si semai itu ke yai tu ni si ngah mafum tu si tu. Ham tu, tu mana tau ni tu. Anda kau tak rasa? Ibu ayah parti na. Ibu ayah parti je mungkin kerana kau kau kerai. Paham ni? Ha. Hey Milo. Hoi. Nikodim. Siapa? Nikodim. Nikodim. Ya, ibu ayah parti Nikodim. Ibu ayah si lera. Si anak si lama. Hey si lera hey. Lera. Si semai itu kan ngaji nolai mengapa kau tuan ni? Si robot nak faham apa ke sila ni? Tapi kiki awak dah. Saya macam tak kaya awak ni. Siapa ni? Hei, ingat saya kiki ngah tu tiada lagi dah. Si robot nak faham ni si nama robot ke parti ke? Si mana faham ni je? Robot ke parti ngah ni si nama ngah tu siapa? Macam orang tu yang tu. Anak ini kan si dia kau na. Tu. Si dia mana faham tu? Si pulak tengah macam siapa ini? Kumpul mana? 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 Kumpul m
อ่ะดูดิงาจ้าหมูพายเนี่ยคุยอยู่ไสยอกนี่ในงามสิงดิปุยอยู่ยามมีก่อดิปุยอยู่งาตรองพรามันดิดิสิเลยอ่านั่งไสชมมีตุสเดดงาสเดดงาตรองงามมุมเลยนะเดดกุมงามเลยเนี่ยผู้สุดนะอ่ะคุยเดดกุนท่ากันให้รับเลยแบบนี้อ่ะดูก็อ่ะดูดิงาปุ่นลับหน้าจ้าหมูดิพานี่ไม่เหลวดีดูอ่ะโอเคปุ่นลับมาสิงทีเรียงสิ่งที่เราอยากได้เรื่องตัวอ๋อเย้มาเป็นอันพาร์ เอาแล้วสร้างอยู่ตัวใหญ่ตั้งเข้าเกียร์เสียมีอยู่เสียมาคู่คุยคุณนะตู้ว่าจำไม่ได้สิไม่จำจำไม่ได้ทางหลังของคงกระดูกคุณโอ้โหดูสิเนื้อเลยนะสิงห์อาจจะโผล่ในตัวซาร์นี่ใช่ไหมสิงห์อาจจะจำไม่ได้ไม่ไปหรอกสิงห์จำไม่โอ้โหซาร์นี่โผล่ซาร์ตัวนี้แหละ